Eh, dadah, apa dia? Ya. Yeah. Hai, assalamualaikum. Dadah. Dadah, gimana? Jalan. Amin. Yeah, we are going now. This is my luggage. Bau merah. Lompat dadak bau merah. Dadah, dadah.
Udah balik dah. Ikan ini, ikan ini cantik, ikan karang, fish. Anak nak tengok ni, saya kena habis sekali lah. Ni, gambar, cepatlah. Siapa tahu ikan apa ni? Ya, tahu. Cantik. Ayah dapat. Eh, mami nak turun. Padi dadah pula. Padi dadah. Jadi, okey. Hebat. Jadi dia pula. Dadah nak turun juga? Dadah nak turun? Okey. Jom kita turun sekali .
Wow, Maldives. Dah cakap dah. Nice pool. Pizza. Ini. Ui. Suka sedap. Wow. Yes, my diet. Jom. Dengarlah. Tak. So how do I tour this area? Yeah, no taxi. Okay. No taxi, only walking. Okay. From Malaysia. Malaysia. After I go around. Oh, okay. Lobster castle. Lobos lobster. Yeah. Oh. Yeah.